Wakillah cinta darimu. Wakillah. Apa saya nyanyi macam tu? Wakillah. Wakillah. Semput aja. Mana duit aku? Bukan rojak lah. Rojak. Apa? Rojak. Mi rojak. Makan mi rojak. Mana duit aku tak cukup. 1, 2, 3, 4, 5. Alah, tak keluar duit. Ada RM5. Mi rojak berapa lah? RM5 mi rojak. Beli mi rojak. Tanya dululah. Kalau mi rojak lebih daripada RM5, kita makan rojak je. Jom pergi beli rojak. Mi rojak. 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 Yasmin, Lemon Sefan, sudah makan? Makan apa? Tiba-tiba teringin nak makan. Panas tak? Oh, tak panas. Alhamdulillah. Lokasinya. Mi rojak harga berapa ah? 47. Bagi mi rojak 1 bungkus. Kalau rasa nak makan kat sini pun boleh sebenarnya. Ada tempat duduk disediakan. Tapi limited edition. Tak banyak. Dapat dah mi rojak. On the way balik office. Padahal ada lift. Tak pakai pun. Alah, tingkat je. Oh, akulah cinta hatiku. Oh, akulah I said I love you. Oh, akulah tolonglah aku. Terimaku jadi kekasihmu. Oh, akulah dengarkan aku. Hati ini hanya untuk dirimu. Oh, akulah percayalah kataku. Hati ini dah tertulis namamu. Dan lihat hatiku. Sucinya cintaku kepada kamu. Alhamdulillah, rezeki hari ni RM4.70. Sibuk makan. Tak ada makan capati. Sedapnya. Mandi tak basah, tidur tak lena, makan tak berselera. Sedapnya dia punya tu. Oh,